Tangan ladies macam kan tak sampai stand? Ha? Tangan ladies macam tak sampai. Kaki ni tak sampai. Tunggu bobot. Sama baik saya lagi bagi kerja saya. Ha? Apa? Doktor cek nafas, dah ada bergerak jantung. Malu bah. Malu bro. Berapa? Bronki. Bronki. Bikin malu bah turbo bronki tak boleh naik. Kita kena sponsor sama ano. Monkey Ghost. Thank you.